Kalau korang bangga dengan hidupan liar kat Malaysia dan Borneo, korang wajib kenal dengan burung alien yang sangat rare ni. Kenalkan Bulwer's pheasant atau burung kuang ngulwa. Burung ni adalah spesies endemik. Maksudnya dia cuma wujud di hutan hujan Borneo dan tak ada kat tempat lain di dunia. Pada hari biasa, burung jantan nampak majestik dengan bulu hitam kebiruan dan wajah berwarna biru terang. Tapi bila tiba musim mengawan, dia akan bertukar menjadi mutan yang sangat pelik. Untuk memikat burung betina, burung jantan akan pam darah masuk ke dalam kulit wajah birunya, wattles. Kulit muka tu akan mengembang membesar macam belon air. Ia mengembang dengan sangat ekstrim sampaikan menutupi seluruh kepala burung tu dan melerit memancang ke bawah dada. Rupa dia terus bertukar macam makhluk alien yang pakai topeng biru gergasi. Sambil tayang muka belon biru tu, dia akan kembangkan ekor dia yang berwarna putih bersih macam kipas salji dan menari keliling burung betina. Muka kembang jadi topeng alien biru, ekor putih melepak. Ciptaan hutan Borneo ni memang gila kan? Jangan lupa like, komen dan share.